يسر لنا أمورنا وحلل عقدا من ألسنتنا يفقه قولنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ya, alhamdulillah tuan-tuan. Pada sesi lepas kita dah berbincang berkenaan dengan al-mabni min al-af'al. Kita sentuh al-fi'lu al-madi. Contoh dan juga latihan. Ya, alhamdulillah. Jadi pada hari ini kita akan masuk. Kita boleh rujuk nota ya. Okey, muka surat 56 tu iaitu fi'lul amr. Minggu yang lepas kita bincang berkenaan dengan fi'il madi mabni. Okey. Ada yang mabni dengan bari atas. Ya, ada yang mabni dengan mati di hujungnya. Dan ada yang mabni dengan bari depan. Dan kesemuanya telah pun kita bincang dan kita terangkan pada sesi lepas. Okey. Jadi pada sesi ini kita akan masuk al-fi'lu al-mabni yang kedua melibatkan fi'lul amr. Okey. Saya bacakan contohnya. Okey, ada beberapa kumpulan alif ba jim dal ha dan waw. Kumpulan alif ushkur rabbal alamin. Okay. Ushkur Rabbal Alamin. Kataan ushkur digariskan. Jadi perkataan ushkur itu ialah fi'il amar. Kita kenal fi'il madi baris akhirnya mabni alal fathi. Okay. Kita kenal fi'il mudari' melalui baris akhirnya baris depan. Fi'il mudari' ya biasanya bukan mabni lah biasanya, tapi ada juga sebahagian yang mabni, kita akan bincang. Dan fi'i amar, kita kenal fi'i amar dengan baris hujungnya ditanda dengan tanda mati. Baris ditanda dengan tanda mati. Jadi perkataan ushkur yang digariskan dalam contoh ini, ushkur okey, kita akan kata fi'lu amrin fi'i amar. Okey, lepas tu kita sebut istilah mabniyun. Okey, tengok di hujung ya, ra ini mati. Dia sebut mabniyun ala sukun. Jadi kalau arahan untuk seorang, okey, jadi huruf akhirnya dimatikan. Sentiasa berkeadaan mati. Okey. Jadi tak adalah ayat ni kita baca ushkur ayat depan, ayat yang akan datang kita baca ushkuri. Tak ada. Sentiasa mati. Jadi huruf akhir ini sentiasa mati. Okey, sama ada tanda mati itu kita buat tanda bulat ataupun kalau dalam Quran tanda matinya dia buat separuh dia. Jadi tak. Dia ambil kepala ha ataupun kepala kha, dia pun letak di situ sebagai tanda mati. Okey, saya lebih suka kalau kataan yang di dalam Quran kita ambil tanda bulat. Senang untuk
kita letak sebagai tanda mati. Sebab kalau kita buat tanda kepala ha ataupun kepala kha itu kadang-kadang semasa tulis kelihatan seperti bari depan. Jadi uskur ini dia kata apa? Fi'lu amrin. Fi'i amar. Lepas tu kena sebut mabniyun bukan marfu', ya, bukan mansub. Mabniyun 'ala sukun, dilihat kepada baris huruf akhir, baris mati. Baik. Jadi kalau tanya kita setiap fi'il ada apa? Ada fa'il. Jadi mana fa'ilnya? Wa fa'iluhu dan fa'ilnya. Okey, wa fa'iluhu dhamir. Nah. Fa'ilnya ialah dhamir. Dhamir yang tersirat. Okey, dhamirun mustatirun. Okey. Takdiruhu anta. Okey, jadi dhamir iaitu kata ganti nama. Di sini dia kata uskur, bersyukurlah. Jadi orang yang kita tujukan, okey, arahan itu ialah orang yang kedua. Mesti dhamirnya anta. Okey. Uskur rabbal alamin. Bersyukurlah kamu kepada Tuhan kamu, Tuhan sekalian alam. Contoh yang kedua. Udkhulna al-fasla. Udkhulna al-fasla maknanya apa? Masuklah oleh kamu, okey, ke dalam kelas. Baik. Sebelum saya terang kataan mabni, amar yang mabni ini, saya nak bagi tahu kataan dakhala, tuan-tuan. Dakhala ni kalau kita buka dalam kamus banyak maknanya. Okey. Jadi kalau sebut dakhala Muhammadun, ya, Muhammad telah masuk. Masuk ke mana? Masuk ke masjid. Dakhala Muhammadun al-masjida. Dia akan terus kedatangkan tempat yang dia masuki tanpa menyebut sebarang harfu jar. Okey, dakhala Muhammadun al-masjida. Cuma bacaan sambung, kalau kita baca ikut kaedah yang betul, dia akan muncul nun kecil. Dakhala Muhammadunil masjidah. Jadi di sini tak perlu ada apa? Tak perlu ada harfu jar. Sebab kita masuk kepada ke dalam tempat yang tertentu. Masuk ke dalam tempat. Ha. Okey. Dakhala An-nasu. Okey. Dakhala an-nasu fil Islam. Contoh kan? Ada fi di sini. Jadi nak buat masuk ke dalam agama Islam dengan makna menganut agama Islam, dakhala ini perlu kepada fi. Okey? Masuk tempat, okey, tanpa menggunakan sebarang harfu jar. Masuk masjid, masuk bilik, masuk kelas, masuk rumah, masuk kereta, dalam kereta, tak perlu ada harfu jar. Masuk syurga, dah kedatangan insya-Allah, tak perlu kata dakhala fil jannah, dakhala al jannah. Macam itulah biasanya. Masuk menganut agama Islam, nah. Jadi perlu ada fi. Okey? Jadi dan banyak lagi contoh yang lain. Jadi kalau tuan-tuan buka dalam Quran, okey, contohnya dalam surah An-Nasri, dalam surah An-Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan naasa yadkhuluna fi diinillah. Wahai Muhammad, kamu lihat lah kamu mencapai kemenangan, dapat membuka kota Mekah. Nah, kamu lihat ramai orang yadkhuluna, masuk, okey, fi diinillah, masuk ke dalam agama Allah, yakni Islam. Yadkhuluna fi. Jadi Quran mendatangkan yadkhuluna fi, bukan yadkhuluna Islam. Yadkhuluna din Allah, tidak. Okey. Jadi ni saya bagi dua je. Ada lagi banyak, ya.
yang lain. Jadi maka boleh rujuklah kamu muslim. Baik, jadi kalau dakhala fi'lul madhi, mudhari'nya disebut yadkhul. Okey. Kalau kita kata dakhala, dah belajar hari itu, dakhala ni fi'l apa? Fi'lul madhi mabniyun 'alal fathhi. Fi'l madhi kebiasaannya disebut mabniyun 'alal fathhi, kebiasaannya begitu. Mudhari' yadkhulu. Okey, jadi fi'l mudhari' tak boleh kata mabni 'alal dhammi, tak boleh. Sebab fi'il mudhari' ini sebahagian besarnya ialah mu'rab. Okey, boleh menjadi marfu'. Okey, kalau ada adawatul nasbi boleh menjadi mansub. Kalau ada adawatul jazmi sebelumnya boleh menjadi majzub. Okey. Jadi kalau macam ni yadkhulu fi'lun mudhari' marfu' bidhammah. Udkhul. Okey, udkhul ni fi'il apa ni? Fi'il amar. Okey, kita datangkan fi'lu amrin mabniyun 'ala sukun. Okey. Tayyib, ini dah diterangkan tadi. Bila kita arahkan ramai, ramainya ramai perempuan. Nah, kaum wanita ramai depan kita. Kita udkhulna al-fasla. Suruh kepada ramai pelajar perempuan. Kita kata apa? Udkhulna al-fasla, masuklah oleh sekalian kamu. Okey. Jadi udkhulna itu kita kata fi'lu amri fi amar. Lepas tu mabniyun. Okey, mabniyun. Dilihat kepada huruf sebelum akhir. Okey, ini huruf akhir. Ini huruf sebelum akhir. Lam. Mabniyun ala sukun. Okey. Mabniyun ala sukun. Lepas tu kita nyatakan apa sebab. Dah. Fi'il ini mabniyun ala sukun. Kerana litisalihi. Kerana ia bersambung dengan. Okey. Litisalihi kerana ia bersambung dengan bi binunin niswah. Okey. Jadi dalam kitab Nahu, kitab Sorof, nun ini yang di hujung ini dinamakan nun an-niswah. Wallahu alam. Ya. Yeah. Sekian lama dah ahli-ahli pakar-pakar bahasa tak menamakan nun an-niswah. Sebab ada orang tanya, sebab apa tak nama nun an-nisa? An-nisa pun perempuan ramai juga. Wallahu'ala. Jadi kita pun terimalah istilah yang telah pun sebati dalam kitab-kitab Nahu dan Sorof. Nun an-niswah, nun yang menunjukkan ramai. Ramai mana? Ramai perempuan. Jadi, sebarang fi'il amar, bukan setakat fi'il ini sahaja. Jadi bila kita suruh dah ramai perempuan, jadi kita akan tambah di hujung, iaitu nun an-niswah, dan huruf sebelum akhir, dah iaitu lam, di sini lam, huruf sebelum akhir, sebelum nun, akan dimatikan. Okey? Akan dimatikan. Kalau sebut, jalasa, yajlisu, ijlis. Okey? Kalau suruh ramai, ijlisna. Suruh ramai perempuan, dah. Ijlisna. Jadi, lam bagi bawah, sin ini mati. Nun, nun an-niswa. Nun ni sampai bila-bila lah dengan bagi atas. Jadi, bila orang tanya kita, sila terangkan fi'il ini. Fi'il ini namanya fi'lu amrin. Okey, bukan madhi, bukan mudhari. Fi'lu amrin. Lagi, mabniyun. Jadi kalau tuan-tuan tulis ya, pastikan ya ini kalau boleh lah letaklah sabdu. Untuk elakkan kita baca mabni, mabni, dia ada sabdu, tekan sikit. Mabniyun ala ya. Mabniyun ala sukun. Sebab sinnya mati.
Dan sebab apa kita kata begitu? Al-ittisalihi, kerana bersambungnya ia, atau bahasa mudah, kerana ia bersambung. Bi nun ini bi nunin niswah. Okey, sangat mudah. Jadi kalau tuan-tuan buat kata bayat tubuh oktub, suruh ramai, nah, kumpulan wanita, orang perempuan depan kita, okay, mereka ni bilangan ramai, dia kata oktubna. Tak suruh baca ikra'na. Suruh keluar ukhrujna. Okey. Jadi cara nak ubah itu kita kena mahir. Mahir dalam CV yang 14. Okey. Huwa, huma, hum. Jadi kalau suruh di depan kita, dia hanya melibatkan anta, antuma, antum, anti, antuma dan antunna. Okey, kita berpindah kepada kumpulan ba. Kumpulan ba ada satu contoh diberikan. I'malannal khaira. I'malannal khaira. Makna apa? Buatlah baik. Okey. I'malannal khaira. Buatlah baik. Buatlah kebaikan. Jadi, i'malanna ini asalnya i'mal. Jadi, kita suruh sahabat kita depan kita seorang. Okey? Jadi, kita suruh dan gaya suruhan itu dengan bersungguh-sungguh. Jadi, kita nak suruh dia buat secara bersungguh-sungguh. Buatlah kebaikan secara bersungguh-sungguh. Macam tu. Baik. Jadi jangan buatlah kadar sahaja. Jadi kita pun tambahlah di hujung. Okey. Dengan nun. Nun ini bersabdu. Dinamakan nun at-taukid. Baik. Asal tadi i'mal. Okey. Suruh depan kita seorang lelaki. Nak i'mal. Pada nak kuatkan suruhan itu. Tambah nunu tauqid. Jadi, bila lam itu mati dan selepasnya ada nunu tauqid bersabdu, nak baca macam mana dah? Jadi, lam yang mati ini, arak baca. Ya? Saya sebut mudah, arak baca dengan bagi atas. Jadi, kita pun ikut. Jadi lam ini sentiasa dibaca tak dengan bahagian atas oleh orang Arab ikut kaedah bahasa Arab, Quran mengesahkan, hadis Nabi mengesahkan. Jadi i'malanna nun ini namanya nama nun bukan nun niswah. Okey, nun taukid. Okey, nun yang dikatakan untuk menegaskan lagi, menguatkan lagi makna. I'malannal khaira. Kalau tak nak berhenti, tak ada masalah. Ya'malannal khair. Okey? Jadi, kalau kita diminta, sila terangkan fi'il yang bergaris. Okey. Macam mana nak terang? Kita kata, ya'malanna ni fi'lu amrin. Fi'il amar lah. Lagi, mabniyun. Okey, ini penting ya. Mabniyun. Fi'lu amrin mabniyun. Dalam kita menghuraikan kataan yang bergaris ini, semasa menghuraikan pun perlu kepada sebutan yang betul. Ya? Jadi, bila kita rujuk kepada kitab-kitab, contoh huraiannya disebut fi'lu amrin. Okey. Amrin tidak dimasukkan alif lam. Fi'lu amrin kemudian mabniyun. Okey, lihat pada lam ini. Okey, mabniyun 'alal fathhi. Lam ini sentiasa dibaca dengan bagi atas dalam semua keadaan. Okey. Mabniyun 'alal fathhi. Apa sebab? Nyatakan sebabnya. Lihtisalihi okay, bi
Kerana ia bersambung dengan bi binun at-taukid. Okay, binun at-taukid. Jadi tuan-tuan jangan baca dan jangan bagi ya malinna. Dah. Jangan baca ya malunna. Okay, tidak sampai maksud arahan kepada seorang lelaki. Tayyib. Jim, kumpulan jim, idhaba ila al-masjid. Okay, idhaba ila al-masjid. Pergilah kamu berdua, dah, ke masjid. Idhaba ini boleh diarahkan untuk dua orang lelaki dan boleh juga kita arahkan menggunakan idhaba ini arahkan dua orang perempuan dalam masalah. Baik, dalam surah Taha kataan idhaba ada disebut. Ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan Musa dan juga saudaranya iaitu Harun dah supaya mereka berdua pergi bertemu menghadap Firaun menyampaikan dakwah Islam. Supaya mereka berdua pergi menghadap Firaun menyatakan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dan menolak syirik. Allah sebut idhaba ila fir'auna innahu tala. Wahai Musa dan Harun, pergilah kamu dah berjumpa Firaun. Innahu tala, kerana dia melampau. Okey, melampaui batas, menzalimi, menindas orang lain. Faqula lahu qawlan layyina. Sebaik saja kamu sampai di sana, bercakaplah. Sampailah dakwah itu, tak ajaklah dia kepada Islam dengan ucapan yang layyina, yang lemah lembut. Itu cara yang diajak oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Idhaba, kalau kita bincang nak bentuk fi'il amar, kita kata apa dulu? Mesti kita ambil daripada fi'il mudhari'. Anta, antuma, antum. Kalau dua orang, antuma lah. Antuma, dah. Kalau fi'il mudhari' untuk antuma ialah tadhhabani. Okey. Jadi kita kena ingat balik. Langkah pertama ialah kita datangkan fi'il mudhari'. Bila suruh dua orang, tulis fi'il mudhari' dah untuk antuma. Bila sebut antuma, tadhhabani. Maknanya apa tadhhabani? Kamu berdua pergi. Langkah pertama, tulis balik fi'il mudhari', pilih untuk kamu berdua. Kita pun tulislah tadhhabani. Langkah yang kedua, kita kena buang huruf ta. Nah, rumahnya, barisnya, buang belaka. Langkah yang ketiga, kalau di hujung ada nun, mesti dibuang nun dengan barisnya. Tanpa sebarang gantian. Langkah yang keempat nak baca tak boleh, perlu kepada penambahan alif. Alif ini namanya hamzah wasal. Tidak ada baris pun atas bawah depan. Tapi nak baca mesti tahu kaedahnya. Kaedahnya ialah dilihat kepada huruf yang ketiga. Huruf ketiga bagi atas, alif ini, hamzah wasal ini dibaca dengan baris bawah. Kalau huruf ketiga bagi bawah, hamzah wasal baca baris bawah. Huruf ketiga bagi atas, hamzah wasal juga kena baca baris bawah. Jadi kalau tak ada baris pun, tak ada masalah. Sebab dalam Quran, dalam surah Taha, ditanda begini. Ditanda dengan simpul. Iaitu kepala sad. Diambil, dikecilkan, diletak atas alif. Okey? Ini menunjukkan hamzah wasal. Kaedah kita jelas. Lihat kepada huruf yang ketiga. Kalau bagi atas, hamzah wasal ketika memulakan bacaan, tak, dengan hamzah wasal, mesti dibaca dengan baris bawah. Jadi kalau di luar Quran, tuan-tuan tak perlu tandalah simpul ini. Okey. Baca macam mana? Idhaba. Jadi kita diminta, sila huraikan idhaba ini. Idhaba ni fi'il. Nyatakan jenisnya, fi'lu amrin. Okey. Fi'lu amrin.
Lagi ini ada istilah ya, mabniyun. Okey. Kita tak sebut mabniyun ala sukun. Kena hati-hati. Di sini kita kata fi'lu amrin mabniyun ala hadfi mabniyun ala hadfi an-nun. Okey. Baik, saya ulang balik. Fi'lu amrin ini jenis apa? Fi'l amr. Okey. Mabniyun. Okey. Dibaca sentiasa okey dalam keadaan dibuang nunnya. Kalau dua orang kan ada nun di hujung. Okey. Ketika amar nunnya dibuang. Disebut mabniyun ala hadfi nun. Okey, sebab apa kita sebut? Kerana ia bersambung litisalihi. Kerana ia bersambung. Okey, bi dengan bersambung dengan apa ni? Bi alif. Bi alifi. Alif ini ada nama dia tuan-tuan. Kalau alif ya ditambah okey bagi menunjukkan dua orang, menunjukkan dua orang okey bi alifil itsnain. Alif yang kita datangkan di hujung fi'il dinamakan alifil itsnain. Jadi kalau orang nak baca cara yang lebih tepat, bi'ali filithnai. Bi'ali filithnai. Tapi kalau seberat, tak apalah. Ya, litisalihi bi'ali filithnai. Saya ulang balik. Ni fi'il apa? Fi'il amri. Fi'il amar. Lepas tu, kena nyatakan istilah mabni. Okey. Mabniyun ala hadfin nun. Okey. Nun ada kat mana ni? Asalnya di sini ada nun. Nombor di bawah. Nah, sebab disebut tadi fi'il amar kita bentuk tak daripada prosesnya daripada fi'il mudhari' yang kita ambil daripada antuma. Jadi asalnya ialah tadhhabani. Nun itu ada. Okey, jadi ketika kita huraikan fi'il ini, kita akan sebut fi'il amrin mabniyun ala hadfin nun. Okey, ini penting ya. Dia buang nunnya, nun inilah. Litisalihi kerana ia bersambung. Okey. Bi alifil itsnai dengan alif ia menunjukkan dua orang. Alif al-itsnai ini, istilah ini tuan-tuan, muncul hanya pada kata kerja. Jadi kalau kita belajar istilah bahasa Arab ni memang, jadi kalau kita terang secara detail pening juga. Tapi secara maklumat tambahan, dah sebagai maklumat tambahan, alif yang kita tambah, yang kita datangkan selepasnya dengan nun, kita tambah di hujung ising. Okey, contohnya Muslim. Nah, Muslim seorang Islam. Kalau dua orang Muslimani. Okey. Kafirun, seorang kafir. Kalau dua orang kafirani. Talibun, seorang pelajar. Nah, dua orang pelajar. Talibani. Okey, ini isim ke fi'il? Ni isim. Alif ini ditambah untuk menunjukkan dua orang. Tapi ini isim. Alif ini, nah, dinamakan oleh ahli-ahli bahasa Nahu dan Sarah. Namanya Alifut Tathniyah. Alifut Tathniyah. Okey, istilah ini digunakan pakai untuk kata nama. Okey,
Lalu yang tadi, idhaba alimina. Juga menunjukkan dua orang. Tapi ini fi'il. Fi'il apa ni? Fi'il amar. Okey, alif ini namanya aliful itsnain. Okey. Jadi istilah ni ialah kadang-kadang saya mempunyai juga. Tapi saya cuma nak bagi maklumat tambahan. Sebab apa? Sebab kadang-kadang ada jumpa dah tempat lain aliful tathniyah. Apa beza? Jadi malam ni saya terang. Okey. Melibatkan isim penambahan di hujung isim namanya aliful tathniyah. Okey, melibatkan tambahan di hujung fi'il, fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Okey, dinamakan aliful itsnain. Tayyib, itsnani yang kedua. Isbiru 'indal masa'ib. Bersabarlah kamu semua 'indal masa'ib, ketika diuji dengan musibah. Okey, masing-masing diuji dengan musibah yang berbeza lah. Jadi ada orang biar sedikit, ada orang banyak. Musibahnya berbeza. Mudah-mudahan kita bersabar dengan sebarang musibah, dan setiap kesabaran itu Allah ganjari dengan pahala. Ada satu doa yang disebut oleh sahabiyah Ummu Salamah. Dia ini kematian suami. Suaminya terkenal dengan gelaran Abu Salamah. Jadi dia jumpa Nabi, "Ya Rasulullah, aku ni memang tak boleh nak lupakan suami aku Abu Salamah. Nak tidur ingat ke dia, sepanjang hari ingat ke dia." Jadi Nabi kata sabar. Banyakkan doa. Okey, bersabar, Allah beri pahala yang besar kepada orang-orang yang sabar. Lalu Nabi baca lah ayat Al-Quran, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Allah memberi mengganjari orang yang sabar dengan ganjaran yang tidak terhitung banyak. Jadi sabar. Jadi datang pula jumpa Nabi, "Ya Rasulullah, aku ni memang bindu sangat ke dia." Jadi teringat sungguh. Jadi Nabi pun suruh dia bersabar. Dan Ummu Salamah ni dia mengamalkan doa. Doa yang sangat bagus, iaitu Allahumma jurni fi musibati. Ya Allah, ya Tuhanku, ganjarilah, berilah ganjaran pahala kepada aku ketika aku ditimpa musibah. Wa khluf li khairan minha. Okey. Dan gantikanlah okay, musibah itu dengan yang lebih baik daripadanya. Jadi bila dia sering berdoa demikian, lalu Allah kabulkan doa dia. Last kali dia berkahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Jadi isbiru. Sabara yasbiru. Jadi kalau amar, isbir. Okay, isbir. Bersabarlah. Jadi kalau kita suruh seorang, isbir. Kalau kita diminta huraikan, isbir ini kita kata apa? Fi'lu amrin mabniyun ala sukun. Kelas, habis. Okay. Kalau kita buat, isbirna. Yang tadi. Kita kata apa? Fi'lu amrin mabniyun ala sukun. Liktisalihi binun aniswah. Kelas. Okey. Kalau dia kata, isbira. Dah. Bersabarlah kamu berdua. Dia kata, fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nun. Okay, saya ulang balik. Fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nun. Okey. Sebab apa? Litisalihi bi alifil isnain. Sekarang, isbiru. Okey, dituju kepada satu kumpulan lelaki yang ramai. Bersabarlah pada sekalian kamu. Jadi, macam mana kita nak huraikan fi'il ini? Kita kata apa? Fi'lu amrin. Okey.
mabniyun ala hadfi an-nun. Okey, fi'lu amrin mabniyun ala hadfi an-nun. Okey, sebab apa kita kata mabniyun ala hadfi an-nun? Litisalihi, kerana ia bersambung bi waw. Okey, mana waw inilah, apa nama waw ini? Wawil jamaah. Apa nuqtah fi'lu amrin mabniyun ala hadfi nun. Okey, tambah lagi litisalihi, kerana ia bersambung bi wawil jamaah, dengan waw al jamaah. Okey, waw al jamaah ialah waw yang merupakan huruf tambahan menuju ke ramai. Okey, tambah di akhir fi'il. Okey, kalau kita tambah di akhir jamak muzakkar salim, contohnya Muslim, seorang Islam, tambahnya waw nun, dia ramai orang Islam. Nah, ini isim. Ah, isim kita tak kata wawul jamaah. Ah, waw ini namanya apa? Kita sebut dulu wawul jama'i. Okey, tak apa. Dulu sebut, kita ulang-ulang insya-Allah. Bila kerap-kerap kali ulang, insya-Allah mudah-mudahan Allah bantu kita untuk lekat. Okey. Jadi kalau orang kata apa beza wawul jama'i? Oh, wawul jama'i itu di hujung jamak muzakkar salim. Di hujung isim. Wawul jama'ah dah di hujung fi'il. Fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar. Okey, namanya wawul jama'ah. Tayyib. Jadi itulah dia. Huraian bagi isbiru. Okey. Kataan al-masaib. Al-masaib ini tuan-tuan, dah datang dalam bentuk jamak. Okey. Kalau satu dah musibah, satu ujian, disebutnya musibatun. Okey. Banyak kataan Arab yang telah pun menjadi dah sebutan kita dalam bahasa Melayu. Antaranya musibah. Arab sebut musibatun. Kita sebut ringan sikit musibah. Jadi yang panjangnya ialah sa musibatun. Bunyi panjang sikit sekadar dua harakat. Jadi jamaknya apa? Kalau tuan berkenaan kamus, musibatun jamaknya ialah masaibu. Okey, ini jamak yang masyhur. Kalau tuan buka dan kamu ada jamak lain, yang lain tu kurang masyhur. Ini yang masyhurnya ialah masaibu. Baik, salatha yang ketiga. Masih lagi dalam kumpulan G. Nah, iftahi al-bab. Iftahi al-bab. Baik. Telah buka dalam bahasa Arab, dah. Ini sebut apa? Fataha. Fataha ni fi'il apa? Fi'lu, fi'lun madhi. Okay, fataha ni fi'lun madhi. Jadi bila kita diminta huraikan, fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi. Khalas. Habis. Mudhari'nya disebut yaftahu. Okey. Jadi yaftahu ni jangan sebut mabni di hujung. Fi'lun mudhari' marfu'. Di sini baca bagi depan, maka kena munculkan istilah marfu'. Marfu' bidhammah. Kalau ada sebelumnya, ada nasbi, baca yaftaha. Kita fi'lun mudhari' mansub bil fathah. Kalau baca yaftah, tadi matikan. Disebut fi'lun mudhari' mansub bis sukun. Okey.
Jadi bergantung kepada huruf ataupun adawat yang datang sebelumnya. Okey. Jadi kalau iftah apa ni? Ah, ini fi'il amar. Sila huraikan. Iftah ni fi'il amr mabniyun. Ah, kena ingat istilah hari. Mabniyun ala sukun. Okey. Kita suruh seorang jantinanya lelaki. Sekarang nak suruh perempuan macam mana? Nah, jadi kita mesti ingat proses nak bentuk fi'il amar, kita bukan hafal. Okey? Kalau sekolah, guru aja yang belajar apa UPKK nak. Fataha ya tau iftah. Okey, apa dia amar iftah. Jadi pelajar pun ingat hanya iftah, dia tak tahu kaedah nak bentuk. Jadi kita nak belajar daripada ya memahami melalui kaedah yang betul. Jadi proses untuk bentuk fi'il amar seperti biasa, kita datangkan fi'il, lihat pada fi'il mudhari. Ambil anta, antuma, antum. Anti, antuma, antunna. Di sini, tuan-tuan, contoh yang ketiga di sini, fokus kita ialah kita suruh depan kita seorang perempuan. Suruh depan kita seorang perempuan. Jadi kalau anta awak lelaki seorang. Okey, kalau anti awak perempuan seorang. Baik. Anta sebab apa? Taftahu. Lepas melalui proses, maka muncullah iftah. Okey. Anti taftahina. Jadi saya nak fokus kepada taftahina. Okay, yang ini saya padamkan. Okey, untuk suruh seorang perempuan, okey, kita kena datangkan fi'il mudhari anta, anti yang puan. Okey, kalau anti disebut apa? Taftahina. Apa makna taftahina? Kamu buka. Jadi langkah pertama kita kena tulis fi'il mudhari tapi pilih anti. Sebab nak suruh seorang perempuan. Okey, langkah kedua kena buang ta. Okey. Langkah yang ketiga, lihat di hujung. Okey. Ada nun. Nun ini dibuang. Titiknya, rumahnya, barisnya. Okey, buang nun sahaja. Lepas tu ya ini kita akan modify. Okey. Jadi ta dia bersambung dengan ha. Lepas tu ha terus bersambung dengan huruf ya. Ha bagi bawah tadi. Ni ya dah. Ha, titik ada ya mati. Boleh baca tak? Tak boleh. Nampak macam mana? Langkah yang keempat. Tambah alif. Namanya Hamzah Wasal. Okey. Nak baca macam mana? Ha, ikutlah kaedah yang ketiga. Huruf ketiga. Mana huruf ketiga? Ta. Ta baris atas. Hamzah Wasal baca baris bawah. Okey. Ha, jadi iftahi, maka sampailah dah. Apa kita dah melalui proses langkah keempat tambah hamzah wasal, maka inilah dia fi'il amar. Suruh seorang perempuan, minta dia buka. Iftahi, bukalah al-baba, pintu. Jadi ha ini mati. Okey, jadi bila mati, nah, dia jumpa dengan alif lam. Jadi, kita nak baca dan nak baca sepatah-sepatah. Nak baca terus. Non-stop. Jadi, nak baca non-stop. Kalau tuan baca, iftahi al-bab. Okey, nampak berhenti. Ambil al-bab. Tak nak dah. Nak baca non-stop, kita kata iftahi al-bab. Iftahi al-bab. Okey, ha ini, kita akan lompat terus kepada lam. Kita sebut pendek. Jangan sebut iftahil bab. Salah. Iftahil bab. Tapi tetap ya ini ada. Menandakan perempuan. Okey. Baik. Jadi bila kita diminta sila huraikan iftahil ini. Macam mana nak huraikan? Kita pun sebut iftahil ini. Fe'lu amrin. Fe'i amar. Okey. Lagi. Mabniyun. Kena ada istilah ni. Mabniyun.
mabniyun ala hadfi an-nun. Okey, mabniyun ala hadfi nun. Okey, sebab apa kita guna istilah hadfi nun? Sebab asalnya di sini ada nun tadi kita buang. Okey, dan sebab apa? Begitu, litisalihi kerana ia bersambung. Litisalihi bi, bi apa? Ya, ya ini dinamakan ya il mukhatabah. Okey. Ya untuk pihak yang kedua, second person perempuan. Ya il mukhatabah. Okey. Ya ini namanya ya il mukhatabah huruf ya yang diguna untuk orang yang kedua jantinanya perempuan. Okey, fi'il wa amrin mabniyun ala hadfi nun, ini yang sangat penting. Sebab tu nyatakan sebab kerana dah ia bersambung dengan ya il mukhatabah. Okey, ya ini namanya ya il mukhatabah. Itulah huraian bagi fi'il amar ini melibatkan perintah kepada seorang perempuan. Saya ulang balik, ketika kita baca jangan panjangkan. Sebab ada orang dia keliru iftahil, panjang. Kita akan lompat terus kepada lam. Iftahil ba. Tulis tetap ada ya. Okey, jadi bila kita nak suruh anak kita contohkan, ya binti wahai anakku. Tak, ya zaujati wahai isteriku. Iftahil ba. Bukalah pintu. Begitu. Okey tuan-tuan, jadi untuk malam ini kalau saya teruskan kepada dal, ha dan waw mungkin berat, dan ada sahabat kita Kak Ayan pun tak sihat. Jadi meraihkan Kak Ayan juga. Jadi kita berhenti dulu setakat ini alif, ba dan jin. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan sambung kumpulan dal, ha dan juga waw. Di samping kita akan terangkan kaedah ya, yang dalam kotak di bawah. Okey, cukuplah untuk setakat ini. Malam ini aku qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Okey, boleh insya-Allah.